continental ni 4 musim kan? Ya. Yeah. Okay, kalau musim winter, dia akan on heater. Betul. Untuk... Kalau dia on heater sekalipun, ini tetap ada cooling. Kalau, okay, ha. Kalau diperlukan cooling kat belakang, dekat bateri kalau kata, so dia akan, compressor atau automatic jalan? Automatic tu sini, so depan dia tak akan bagi. Sebab nampak tak ada satu lagi blok wah kat depan. So dia boleh blok kat situ. Lagi satu sebenarnya, kalau dalam kereta EV atau kereta hybrid, climate control system sangat sangat penting. Dia bukan aircon, dia sebenarnya dah dijadikan sebagai climate control. Kenapa climate control? Okay, sebab tu kalau tanya saya, saya tak recommend untuk matikan heater dekat kereta-kereta EV atau hybrid. Sebab heater ada main peranan. Kan biasanya kereta-kereta Jepun kita matikan heater kan? Okay. Kalau kereta biasa, kalau kita matikan heater, apa akan jadi? Siapa boleh jawab saya? Kalau kita matikan heater. Kereta biasa? Ya, kereta biasa. Apa yang akan jadi? Kat Malaysia lah kan? Ya, kat Malaysia. Kita bukan cerita kat Jepun, kita cerita kat Malaysia. Sarawak. Malaysia, Sarawak. Dekat Sarawak. Sarawak, Sabah. Terbalik. Pun termasuk, termasuk. Termasuk, termasuk. Borneo pun termasuk. Ha? Sebenarnya salah. Salah. Tadi. Apa yang akan berlaku, efek dia adalah aircon akan terlampau sejuk. Okey, tuan-tuan kalau kata pernah dapat Wish, Estima apa semua yang dah matikan heater, kita set aircon 22. Sebenarnya kita tak dapat 22, kita dapat bawah daripada 22. Bawah. Dia jalan sekali ke? Heater tu? Okey, so dia macam ni. Sistem dia, sebab ni berkaitan aircon kereta hybrid juga. Okey, sistem dia macam ni. Heater dengan cooling coil duduk sebelah-sebelah. Tapi kotak asing. Kotak asing. Yang kawal dia orang punya kawalan tak ada flat. Dah sama motor. So apa yang akan berlaku? Pernah dengar tak kes akan jadi? Kita bunyi angin je. Okay. So apa yang akan berlaku? Bila diperlukan, katalah dia perlukan kepanasan, servo motor flap tu akan tutup pelingkon ataupun tutup separuh, heater akan masuk. So kalau kata dia perlukan untuk adjust temperature, okay, adjust temperature maknanya dia adjust antara, katalah nak dapatkan 22, suhu luar adalah 18, so dia akan tutup heater sikit, lebihkan pelingkon ataupun lebihkan pelingkon. So itu fungsi climate control system. Kerana dalam climate control system, aircon jalan non-stop, compressor jalan non-stop, compressor tak ada cut off, compressor akan pump saja. Dia tak letih sebab sebab valve dekat compressor tu akan slow down atau on dan offkan gas. Dia guna sistem elektronik untuk control gas aircon. Mana kalau slow tu dia kosong lah? Dia boleh jadi kosong. Dia compressor berpusing. Kalau kata yang mana pakai belting kan? Kalau pakai belting, compressor masih berpusing tetapi tak ada output. Sama juga macam alternator kereta Serena Hybrid. Serena Hybrid dia boleh offkan alternator. Maksudnya alternator berpusing, pusing kosong. Pusing kosong. So bila alternator kita pusing, kita ada load. Okay, tak percaya macam mana nak check load tu? Simple je. Cuba jumper satu kereta yang bateri flat. Kereta yang hidup ni cuba dengar bunyi alternator. Maksudnya dia bunyi macam jadi macam alternator jadi beban lah. Itu maknanya load tinggi. Untuk mengelakkan load tu, kat situ lah diorang akan main dengan alternator boleh on, boleh off. Kat Serena dia buat macam tu. Serena boleh on off, tapi kereta biasa macam ni, kalau kata kereta konti lain, dia tak boleh offkan alternator 100%. Dia akan turunkan duty cycle maybe ke 5%, 6% untuk kurangkan load, kurangkan beban pada enjin, masa nak accelerate, masa decelerate. Okay, tapi pada sistem S hybrid pula, dia boleh offkan alternator. Alternator dia jadi pusing bodoh kat situ. So dia kosong. So kalau kata dia full output, maknanya kata tengah laju dia nak full output. Kata dua-dua bateri tu dah mula flat. Dia boleh on kat alternator dengan full output, maknanya 100% charge. Kata okey. Sebenarnya dia tak boleh 100% lah. Sistem mana-mana pun dia tak akan bagi 100% charging. Dia akan bagi maksimum 70-80%. Sebab sama, kalau kita main dengan injector pun, injector duty cycle boleh maksimum 70% saja. Lepas 70% dia akan tap, dia akan on. Open. Mana-mana injector ke solenoid, gearbox pun sama juga. Dia akan tap, dia akan on. Start open lah kita orang panggil. So itulah cara-cara dia akan kawal sistem. Tapi yang dia adaptasi dekat EV pula, EV atau hybrid pula, sebab dia nak sejukkan bateri. Sebab dalam EV atau hybrid, main komponen nombor satu dia orang akan jaga adalah bateri. Dia akan cuba sejukkan bateri atau dapatkan maintain kepanasan bateri yang suhu bateri yang optimal.
Okey, dekat Malaysia kita takkan jumpa benda ni, tapi dekat China, dekat Europe kita akan jumpa. Bateri ada heater. Yes. So dia ada dua jenis heater, satu PTC heater, satu lagi adalah heater daripada Blinkon. Okey, PTC heater ada dua jenis. Satu dia akan guna konsep macam cooling coil tapi dia sebenarnya heater. So cooling coil tu dia akan lalu udara ataupun lalu air. Itu PTC. Lagi satu jenis PTC pula dia lekat dekat tepi bateri. Macam koyok lah, kita tampal koyok. Tampal koyok dia tarik dua wire. Dia tampal kat tepi bateri untuk panaskan bateri tu. Okey, penyejukan pula dia antara guna gas aircon macam ni ataupun dia akan guna air. Air pun ada. Liquid cool. Okey, dia bocor dia takkan kena bateri. Kecuali casing dia bocor. Dia macam ni sebab dia orang nak asingkan. Okey, nampak tak? Kalau kata sekarang ni gas aircon dekat belakang ni bocor. So valve dia akan shut off. So tetap akan ada aircon kat, akan ada sekitaran aircon kat depan. So dia dah buat benda safety. Katalah tiba-tiba casing bateri koyak pecah. Dia takkan efek engine punya coolant ke apa semua. Dia takkan efek. Sebab dia lalu dua saluran berbeza. So itu cara dia orang buat fail safe. Lagi satu, kalau bateri kereta EV atau hybrid, kalau kata terendam dalam air, dia takkan meletup. Dia akan short saja. Short dia akan putuskan hubungan. So dia akan buat apa? Dia akan short dekat bus bar. Dia akan putuskan bus bar ke, dia akan putuskan main fuse ke. Bila short, automatic kan ampere tinggi. So dia akan putuskan fuse. Bus bar tu boleh putus? Boleh cair. Cair? Boleh cair. I mean, kami tak pernah jumpa lah, tapi ada case. Kami kat sini sampai ini tak pernah jumpa. Tapi ada case saya nampak dekat Pakistan jadi. Sebab short. Sebab short. Dia heat. Tapi dia heat sampai dia macam cair lah. Sampai cair. Cair putus. Turunan fuse lah. Sebenarnya design dia bukan fuse. Dia bukan design sebagai fuse. Tetapi dia boleh jadi. Tapi design dia bukan fuse. Dia sebagai penyambung litar. Dia cuma penyambung wire lah. Apa pun wire. Tapi tak boleh pakai wire. Tapi dia boleh acting sebagai fuse lah. Kalau terlampau tinggi punya ampere, yes, dia boleh jadi. Bateri itu bukan seal ke? Bateri yang mana? Yalah, bateri. Mana-mana dia bateri? Okey, komponen bateri sebenarnya, dia... Okey, dia bergantung pada... Macam? Bukan bergantung pada design sebenarnya lah. Saya boleh kata dia bergantung pada tahap penggunaan ataupun cuaca. Kalau bateri itu baru, mana-mana bateri atau mana-mana kereta pun, kalau benda tu baru, getah seal dia cantik, gam dia cantik, ya, tak masuk air. Tapi dia ada jangka masa. Dia akan buat intrusion test. Maknanya first dia akan rendam bateri tu dalam mungkin sekaki air. Sekaki tak masuk. Dua kaki tak masuk. Tiga kaki tak masuk. Lepas lima kaki atau enam kaki sebab tekanan air tinggi. So dia boleh pecahkan seal tu. Tetapi kemungkinan untuk kereta tenggelam 5 kaki, 6 kaki tu dah tahap kereta junam dalam dalam sungai, dalam laut. Itu dah tahap-tahap memang dah ekstrim lah. So benda tu takkan berlaku dekat Malaysia. Malaysia maksimum dalam 4 kaki lah sebab tenggelam banjir. Okay, so macam tu. So macam ni, bateri tu kalau baru, ya, selamat. Okay. Tapi bateri tu kalau dah lebih usia 5 tahun, 6 tahun, kemungkinan untuk air masuk dalam casing bateri tu ada. Saya tak boleh tipu sebab ini Malaysia. Sedangkan konektor-konektor komponen dalam kereta pun boleh masuk air. Kita guna water jet je pun. Water jet. Yes. Tak dijangka boleh jadi banjir. Okay, macam yang ni pula dia seal. Tapi dia seal bukan seal mati. Dia seal supaya aircon tu duduk dalam bateri unit. Nampak tak? Jatuh 2, 3, 4. Dia untuk laluan. Laluan. Sistem aircon dia sangat ni. Ducting. Dia sebenarnya sama je aircon depan dengan belakang. Cuma ducting dia lain sikit, nampak besar, kecil. So ni sistem ducting dia. Ni masuk dan keluar. Masuk besar, keluar sikit. Betul-betulnya berkasih sikit lah. Okay, kalau kereta-kereta macam ni kan. Okay, EV. Salah satu kereta BYD, dia guna gas aircon 1.1 kilo ke 1.2 kilo. Dalam dua, I mean, satu sistem dua-dua lah. Satu kereta guna 1.2 kilo, 1.3 kilo. Sekilo lebih. Itu yang BYD kecil. Kecil maknanya dia saiz-saiz kereta biasa. Dolphin. Tak silap saya, Atto 3 ataupun Dolphin tak silap saya. Saya tak ingat mana tu model. Sekilo. Sekilo gas. Okay, yang kereta saya kata range extender hybrid tu. Dia guna, jangan terkejut, 2 kilo gas. 2 kilo. 2 kilo gas. Masuk. 2 kilo gas. Bahasa tetung.
Tak. Okey, sekarang macam ni lah. Hampir 2 tong. Saya banyak cakap benda ni. Dekat China, tak ada gas R. 1, 2, 3, 4, YF. Tak ada. Dekat China. Memang tak ada. Sebab, okey, dia ada satu isu sebenarnya. Owner R, bukan R. 1, 2, 3, 4, YF adalah, tak silap saya, apa nama company tu? Tak apa, jadi saya datang balik lah ke nama company tu. Okay. Dia US punya. So sekarang ni, dia nak bawa masuk gas tu ke China. China minta, dia nak buat production, local production. Dia tak bagi. Dia kata, kalau nak buat local production, anda kena bayar saya royalty. Royalty yang agak tinggi. So China kata, okay fine. Aku tak nak. Dia tak buat. Sebab pattern gas tu, tak silap saya Honeywell. Pattern gas tu adalah pattern Honeywell. Maknanya Honeywell adalah pemegang trade pattern. So kata saya buat gas tu sendiri, saya bancuh sendiri, dapat gas. Boleh bancuh tak masalah. Gas senang je nak bancuh. Kalau saya buat, Honeywell tangkap saya, Honeywell berhak saman saya. Sebab itu adalah produk dia. Dia ada pattern. Kecuali kalau kata under license. Honeywell kira macam dia bagi, bukan jual lesen, dia macam buat franchise lah. Honeywell boleh buat franchise. So gas mana-mana yang keluar kat Malaysia, 1234YF, kebanyakannya ada lesen pattern Honeywell. So maknanya dia kena bayar royalty kat Honeywell. Berbeza pula dengan 134A. 134A ni memang betul syarikat gas yang buat, tapi dia tak pattern kan. So siapa-siapa boleh guna. Freon R12 pun dia ada pattern, tapi open pattern. Semuanya siapa-siapa boleh pakai. Sebab tu China pula dah ke arah apa tau. Mesti tuan-tuan tak pernah dengar nama gas ni, R744. Lagi baru daripada 134A. China punya 744 lah. Dia bukan China punya. Gas ni bukan China punya. R744 sebenarnya adalah gas Eropah. Datang dari menatang ni. Audi. Geng-geng Audi, Volkswagen, BMW apa semua, dia orang tengah cari gas baru. Untuk dapatkan optimum cooling yang lebih cepat lah apa lah. Biasanya dia orang ni kan gila kan kadang-kadang kan. Benda dah perfect, dia pergi cari. Lagi perfect. Ada gaji. Sebab ada gaji betul. Okay. So apa dia buat? Apa dia orang buat? Dia orang shift ke 744. Okay. R744 jangan kata tak ada kat Malaysia lah. Dah masuk Malaysia. Dah ada kereta guna kat Malaysia. Audi A8L, BMW yang recon dah 2-3 model. Import baru, import terpakai dah memang pakai gas tu. Gas tu tak ada jual tong kecil-kecil. Memang tong besar. Tak nak retail kat Malaysia. Oh, tak ada. Ada tapi sangat mahal. Ada, KL ni ada. Okay, sistem R12, 134A, 123YF. Meter kita semua sama. Meter sama, pipe sama, coupling sama. Sebab kebanyakan sekarang kita akan guna, kita bukan guna hose R32 dah. Size hose bukan R32, kita guna R410 punya hose. Sebab dia tebal. Kalau siapa beli meter, gauge meter value kan, dia dah pakai hose R410. Kepala dia besar sikit. Tetapi datang pula 744, fully new system. Kepala connector lain. Okay, kepala charging lain. Asset-asset kepala lain. Pipe dia, pipe hidrolik. Sebab pipe dia kena boleh tahan 3000 bar PSI. Sebab working pressure gas tu tak silap saya 1000 bar high side. Boleh push sampai 1000 bar high side. Low side boleh tak silap saya bahagi 4 1000. Pipe biasa meletup. 250 bar, low side 250 bar. 250 bar. Piping dia saya sampai sama. Cuma dia tebal. Ambil material dia tebal. Sebab dia nak tahan pressure dia tinggi. One two three four YF pun saya dah tak terfollow dah. Tapi dia masih guna yang lama lah. Pressure dia tinggi. Dia macam ni. Refrigerant cycle sama. Okay. Cara jalan refrigerant semua sama. Konsep semua sama. Yang beza, compressor dia beza. Design compressor dia berbeza. Maknanya dia valve plate dia lain. Atau piston lain ke apa semua lain. Yang tu saya tak kaji lagi. Yes, yang tu saya tak kaji lagi. Tak lupa lah aku. Sistem lain semua sama. Tapi working pressure tinggi. Okay, apa tu R744?
macam baju lah. R744 tahu apa? R744 lah CO2. CO2. Gas CO2. Base daripada CO2. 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 Base daripada CO2. CO2 adalah carbon dioksida. Base dia kira komposisi gas base dia adalah daripada yang majoriti yang paling banyak lah. Composition yang paling banyak CO2. Bukan komposisi paling banyak sebab chemical dia saya tak baca lagi sebenarnya. Campuran dia betul tapi base dia. Maknanya bahan asas dia. Okey. Macam minyak kan minyak. Ada fully synthetic, semi synthetic dia tetap kena ada base oil. Dia ada base oil. Dia boleh campurkan peratusan campuran tu baru jadi semi ke fully ke part synthetic ke macam tu. Tu sama juga gas tu. Dan kata 3-4 ni hidrofluoro. ACSC hidrofluoro carbon. Ya hidrofluoro. Hidrofluoro. 1 2 3 4 YF HFO. HFO. Hidrofluoro olefin. Olefin. Okey, minyak. Okey. Ini satu topik yang best lah. Minyak kompresor. Untuk kereta EV kita hybrid. Bukan ND8. Tolong jangan guna minyak ND8. Dia sudah guna ND11 ataupun POE. Polyol ester. Polyolefin ester. POE. Kita biasa guna PAG kan? Ini dia guna POE. Kenapa dia guna POE? Kalau tuan-tuan perasan, kompresor dia tak ada puli. Tapi dia ada motor kat dalam. Rasanya ada yang nak potong tapi tak tahu dia letak kat mana. So dia ada motor, okay, dia macam ni lah. Puli tu dia potong dia buang, dia letak motor kat belakang. So sama juga motor tu akan pusingkan rotor. Tapi kebanyakan kompresor yang guna electric kompresor ni, dia bukan guna piston type, bukan guna switch blade, bukan guna wobble blade. Dia guna scroll type yang ada sarang nyamuk tu. So sarang nyamuk tu pusing. So dia kecil. Sarang nyamuk tu dia kecil. Macam tak silap saya, kompresor Axia guna scroll. Kompresor kecil-kecil kan, kereta kecil-kecil. Macam gear, dua gear berpusing tu. Tak silap saya, Axia guna scroll type. So dia guna scroll type kompresor. So kalau dia guna piston, okay, piston dalam chamber dia besar ni. Tambah pula motor kat belakang, takkan kompresor dia besar. Besar, banyak. Logik kan? Itu dia akan jadi berat. Dia ada motor. Kalau dia guna swash plate, tahu kan swash plate? Yang dia boleh buka.